Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak kongsikan resepi tradisional Kelantan, iaitu kuih tepung gomak. Kuih ni memang kuih tradisional dari Kelantan lah deh. Okey, jom kita tengok cara-cara nak buat kuih tepung gomak ni. Okey, mula-mula sekali kita akan sangaikan beras pulut kita ni. Beras pulut ni saya telah siap cuci dan kita akan sangaikan. Sangaikan beras pulut kita ni sehingga kekuningan ataupun keperangan dah. Okey, beras pulut kita pun dah kekuningan, jadi bolehlah kita tutupkan api dan kita akan kisar beras pulut kita ni. Kita akan buat bahan inti dia pula ni dah, inti kelapa pula. Masukkan air, dua cawan air. Masukkan mixer, dua keret ataupun gula melaka, dua keping. Masukkan gula, naik sudu. Kalau nak manis boleh lebihkan gula, kalau tak nak manis boleh kurang. Kita masukkan juga sedikit garam dah. Kita rasa lemak, manis, masin tu semua ada. Sikit je. Okey, setelah apa ni? Air gula melaka kita ni mendidih semua ni, bolehlah kita masukkan kelapa parut. Ni, kelapa parut ni saya beli RM2 lah. Masukkan ke semuanya. Dan kita masukkan ni beras pulut yang kita sangai lepas tu yang telah saya blend tadi. Masukkan separuh saja deh. Jangan masukkan banyak, masukkan separuh je. Okey, kita kacau pulak. Kacau sampai rata deh. Okey, nampaknya iti kita pun dengan beras pulut kita pun dah sebati, dah rata dah. Jadi bolehlah kita tutupkan api dah. Masak dah ni dah. Dan kita akan tunggu dia sejuk untuk kita buat bulat-bulat ke dia. Okey, ni inti kita ni kita gunakan tangan kita ni, kita gunakan plastik dah. Sebab untuk mengelakkan daripada kuih kita tu mudah basi. Ni kita ambil gini ni. Okey. Okey, kita kepal-kepal dan kita akan bulatkan dia deh. Ha ni. Ha, kita bulatkan lagu ni. Lepas tu kita masukkan ke dalam beras pulut yang kita blend tadi. Okey, gaul letak rata-rata. Biar kena semua tu. Okey. Ha ni, jadi macam ni deh. Okey, kita buat kuih ni sampai habis eh. Saya harap anda semua dapat cubalah resipi yang saya kongsikan ni. Dan terima kasih juga kepada yang dah menonton video saya ni. Saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya ni. Okey, terima kasih semua.